Okay, ada someone tanya I, a personal friend lah tanya I. Dia kata, Lia, kenapa lelaki suka sangat balik kepada ex dia? Tanya I. And her case is a bit special lah kan. Okay, now I'm telling you, kenapa lelaki selalu akan bagi balik semula dekat ex dia? Kenapa? Number one, dia masih ada perasaan dengan ex dia. Dia masih ada perasaan sayang. For orang kata macam, kalau paling teruk pun dia masih rindu kan, sebab dah lama dah putus apa semua kan. Okay, lepas tu kadang-kadang maybe it's just infatuation, maknanya benda yang saja kan. Lepas tu ataupun attachment. Attachment ni macam dia sayang, dia masih sayang, masih ada orang kata tali tu tak putus lagi babe, tali tu masih ada lagi. Faham tak? Bila ex-girlfriend dia bagi mesej simple je, hi, member dah melompat. Member dah, oh my god, ex aku bagi aku balik, oh my god, she wants me back. Lalu jantan itu, dia perasan kan? Okay, nombor dua, ini adalah satu kenyataan. Yeah, you yang baru berdating dengan jantan ni, dia ni akan balik semula dekat ex dia. Sebab apa? Sebab dia tak familiar lagi dengan you, tapi dia dah familiar dengan ex dia. Segala jenis kerenah, merajuk pelbagai, segala jenis ada apa orang kata macam, dia dah familiar dengan ex dia. Dia tak familiar lagi dengan you, dia baru kenal you. Nampak tak? Very simple babe. Okay, basically kalau dia dengan ex dia berdating more than one year, katakan I cakap dia tu serang dengan you, most of the time lelaki akan balik dekat ex. Especially kalau ex dia, kalau dia buat perangai, ex dia yang putuskan. Okay, nombor tiga, I'm sorry to say, he just want to have sex with you. Kadang-kadang kadang-kadang lelaki ni dia masih dalam rebound, maknanya dia baru lepas break up last week, minggu lepas dia baru break up dengan girlfriend dia. Tiba-tiba you jumpa dia this week, you tak tahu. A lot of men lah, I cakap dengan you, dia takkan cakap. Dia takkan cakap dengan kau, oh aku lepas break up dengan dia, aku lepas, actually aku tengah ni. Dia takkan cakap. Tapi I terus terang cakap dengan you, ada hint-hint dia. Sebab tu aku cakap, kalau you tengok video I, you kena cerdik. Ada hint-hint dia, you boleh tahu, you boleh nampak tanda-tanda. Dia just want to have sex. And to him, he just want to have the feeling of having partner. Just want to have, orang kata macam he's trying to relive the experience of having a woman beside him and have sex. Walaupun kau ni bukan ex dia, I know it's a bit fucked up, but men do this. Lelaki memang buat benda-benda macam ni. Sebab tu I cakap dengan you, kena be careful. Lelaki kalau masa dia baru lepas break up, dia still on a rebound, they call it still on a rebound, you kena, dia ada tanda-tanda babe. Cuma kau je degil tak nak tengok tanda-tanda tu. Kau je yang tak nak. You nampak tanda tu, cuma kau tak macam, eh tak nak lah, tak boleh lah, mana boleh, aku sayang dia. Pernah berlaku? Okay, now nombor empat, lelaki selalunya kalau dia balik semula dekat ex dia selepas dia berdating dengan kau, sebab dia rasa kau ni tak sebagus ex dia. I'm sorry, this is how it is lah. I'm sorry, it's very painful. He thinks that you are not as good as his ex. Lelaki memang akan compare. Lelaki memang akan compare. Yang ni macam ni, yang tu macam ni. Yang ni macam ni, yang ni macam ni. Yang ni suka doggy, yang ni tak bagi aku blowjob. Yang ni suka blowjob, yang ni tak kisah kalau aku tak fuck dia. Ha? Yang ni tak payah foreplay, yang ni nak foreplay. Lelaki memang compare. This is reality. This is orang kata macam is the truth lah. Sebab I terus saja kat you, I punya video is all the truth. I tak ada cakap sugar coat punya, because benda ni reality. Kalau kau tak sebagus, tak sehebat ex-girlfriend dia, memang dia akan tinggal kau. Dia akan balik semula kat ex dia. Okay, apa lagi? Itu je. Okay, alright, take care everybody. Bye. Thank you.